Excuse me, is this against manners? Waktu kau cemas, lemas, baru kau cari aku. Hati ini bukan bastawa, aku nak kena tunggu. Waktu kau cemas, lemas, baru kau cari aku. Password tu buka rindu, sorry dah kunci pintu. Kau kata tam dulu, benda ni syur ke kabat nawaya dia pertu. Kelas hal kawah, ku boleh see through. Pinjam bahu, please stop pulang bersama. Aku dah tak terima, feeling ni dah belancam nak makan. Tapi dah tak ada rasa, that time you say you are bad at you. Sekarang seems like no fair of you. Tinggal aku tergantung macam movie tapi cuma preview. If tu yang tertulis then aku kena terima. Sebab kalau nak mimpi belum tahu bila. Ya okay, ya okay, hati tak semua kalau merah. Biar feeling satu balik jam tengah naik Tesla. Waktu kau cemas, lemas, baru kau cari aku. Hati ni bukan bus stop, aku nak kena tunggu. Waktu kau cemas, lemas, baru kau cari aku. Password tu buka rindu, sorry dah kunci pintu. Kau kata tam dulu, benda ni syur ke kabat nawaya depan tu. Kelas hal kawah, ku boleh see through. Kau pinjam bahu. Kau kata tam dulu, benda ni syur ke kabat nawaya depan tu. Kelas hal kawah, ku boleh see through. Maybe ku just tempat.